Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya secara sidang video. Dengan izin Arif, perbicaraan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video. Hakim bersidang hari ini ialah Yang Arif Hakim, Dato Ahmad, Farid bin Salleh. Seterusnya, mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama Tuan-Puan agar tidak melayani Tinggi Malaya secara sidang video berdekatan Tuan-Puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding dijalankan kerana dikuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Dengan izin Arif, saya mulakan dengan pempetisyen pertama Arif. WA 18132 022021 Siva Shanggarish Shrima. B1 boleh perkenalkan diri anda? Dengan izin Yang Arif, nama saya Siva Shanggarish Shrima, pempetisyen pertama. Dipersilakan Puan Gunawati. Dengan izin Yang Arif, saya Gunawati Manikam bagi pihak pempetisyen pertama Cik Siva Shanggarish serta rakan-rakan bijaksana saya yang berada pada hari ini, Cik Naila Ilahni binti Samsul Bahri, wakil bagi pihak Peguam Negara, Cik Sudirta Malar, anak perempuan Sandrasekhara, wakil Majlis Peguam Malaysia, dan Encik Wira Premananda, wakil daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Terlebih dahulu Yang Arif, saya pohon kebenaran Yang Arif untuk membenarkan saya membacakan ucapan pempetisyen pertama ini dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Dengan izin Yang Arif. Okay. The petitioner is the eldest granddaughter of Madam Susila, late Madam Devagi, and daughter of late Madam Jayalata Tambi. The petitioner's grandmother is a cook and a former owner of a restaurant at Kuantan. My Lord, the petitioner has conferred her Bachelor's of Law degree LLB honours from the Multimedia University Melaka in the year of 2020. The petitioner then completed her pupillage under the tutelage of the learned friend Dato Kenny Ng B. Key from Messrs. Azri, Lee Siu Sing and Co. The petitioner would like to state that one of the most memorable things that she has learned under the guidance of the master is about the meaning of upholding integrity in practice. The petitioner would like to state that under the guidance of the master, one of the most memorable things she has learned is about integrity. According to the master, the principle of integrity does not only mold a good advocate and solicitor, but enhance the quality of being a good person in general at any point of time. My Lord, on the memorable day, the petitioner would like to seize an opportunity to record appreciation to the all important people in her life. First and foremost, a grandmother, Madam Susila Madhavan, for being her support system in life, for making the petitioner her priority, and for staying strong despite all the hurdles they both have gone through together to be at this very point. The petitioner would like to state that without the presence of her grandmother, she would not have made this far, as her grandmother is a sole motivation to strive better in life and to improve their living condition. The petitioner then would like to thank her aunt and uncles, Madam Hema, Mr. Raj, and Mr. Jaya, for showing the petitioner that parental love comes in many forms. With these people in her life, the petitioner received endless love and care since birth, and also undivided moral support. A special thanks to the siblings who takes care of the petitioner all the time despite being younger than her. The petitioner would like to take this opportunity to record an appreciation to Miss Pavitra for being with her through thick and thin together since university days. To her friends, and not to forget Uncle Karthik for being her well-wisher ever since she began this journey. The petitioner also wished to express a gratitude to all the colleagues, especially free and lead team in Mrs. Azri,
Lee Siu Sing and co for making her time while reading the chambers very fun and memorable. Finally, she thanks once again her master, and the petitioner wishes to specially quote and mention Mr. Anu Xavier and Mr. Dinesh Aninda Narayanan from Mrs. Azri Lee Siu Sing and co for their guidance and nurturing given to the petitioner to face the upcoming challenge as an advocate and solicitor. Yang Arif, dengan ini saya percayai bahawa kertas-kertas kuasa pempetisyen adalah teratur dan I believe all the representative of the respective body tidak mempunyai sebarang bantahan atas kertas kuasa yang telah difailkan oleh petition. Peguam negara. Dengan izin Arif, Jabatan Peguam Negara tak ada bantahannya Arif. Majlis Peguam. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan juga. Dengan izin Arif, Jawatan. Ia benar ya Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor juga tiada bantahannya Arif. Terima kasih. Oleh yang itu, Yang Arif, saya dengan rendah diri ingin memohon agar pempetisyen diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, dan oleh kerana semua kertas kausa adalah teratur dan pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesional Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Siwa Syanggari Sherima sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Siwa Syanggari Sherima dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya pohon untuk pempetisyen menjubahkan jubahnya dengan sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Much obliged, Arif. Thank you. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen kedua WA 18182 022021 Enzin Ru. P2, silakan perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, Enzin Ru, pempetisyen kedua. Persilakan Cik Kamalul Arifin. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Kamal Arifin bin Abdul Majid, Peguam Pengusul bagi Enzin Ru, pempetisyen kedua pada hari ini, Ya Arif. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia, Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor yang telah diperkenalkan terlebih dahulu. Dengan izin Ya Arif, saya dengan ini ingin memperkenalkan pempetisyen kepada Mahkamah yang mulia ini. Pempetisyen Enzin Ru telah dilahirkan di Kuala Lumpur pada tahun 1997 dan merupakan anak kedua daripada 3 orang adik-beradik. Pempetisyen telah bersekolah di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Puah Chai dan Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Rahman Putra. Setelah tamat persekolahan, pempetisyen telah menyambung pelajaran di Kolej Matrikulasi Johor dan kemudiannya telah menyambung pelajaran di Universiti Sultan Zainal Abidin Terengganu. Pada tahun 2020, pempetisyen telah dianugerahkan ijazah sarjana muda kelas pertama undang-undang dengan kepujian. Sebelum memulakan latihan dalam kamarnya, pempetisyen telah berkhidmat selama 4 bulan sebagai judicial clerk di Pejabat Ketua Hakim Negara di dalam unit penyelidikan. Namun atas minat yang mendalam sebagai peguam, pempetisyen telah memilih untuk memulakan latihan dalam kamarnya pada Februari 2021 di bawah bimbingan Encik Muhammad Akram bin Abdul Aziz di Tetuan Akram Hizri Azad dan Azmir dan telah menyempurnakan latihannya pada November 2021. Ya Arif,
hari ini adalah hari yang sangat penting untuk Pempetisyen. Pempetisyen ingin mengambil kesempatan ini untuk meluahkan penghargaan dan mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada ibu beliau, Puan Lee, yang merupakan tulang belakang beliau. Terima kasih juga atas semua curahan kasih sayang, sokongan moral dan titipan kewangan. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada pengajar beliau, Encik Muhammad Akram bin Abdul Aziz, yang percaya dengan potensi dirinya. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada Encik Ahmad Syamil Azad yang turut melatih Pempetisyen dan membuka memata petisyen berkenaan dengan izin Ya Arif, The Great Art of Advocacy and Persuasion. Terima kasih juga kepada rakan-rakan sekerja di Tuan Akram, Hizri, Azad dan Azmir. Akhir sekali, Pempetisyen ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua rakan-rakan petisyen yang sentiasa memberi sokongan dan menyumbang kepada kejayaan petisyen pada hari ini. Terima kasih kepada Fatihah, Afiq, Syamimi dan Fatin. Yang Arif, saya juga mengenali Pempetisyen secara peribadi. Saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya ke semua kertas-kertas kausa Pempetisyen adalah teratur. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor tidak ada apa-apa bantahan kepada petisyen ini. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tak ada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia juga tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Dengan izin Ya Arif, Wira Primananda bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tiada bantahan. Ya Arif, satu perkara yang ingin saya sahkan di sini daripada pihak Pempetisyen itu sendiri, adakah bahawa beliau datang ataupun ada kaitan dengan Jawatan Kuasa Peguam Terengganu, dari Terengganu, sebab saya dimaklumkan ada isu berkenaan ini, just hanya mendapatkan pengesahan daripada Pempetisyen tersebut. Tiada Cik. Tiada so memang KL. Betul. Okey, faham. Jadi tiada bantahannya Ya Arif. Terima kasih. Walaupun ada sedikit debaran. Terima kasih Ya Arif. Dengan ini saya dengan rendah diri Ya Arif mengusulkan kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen Eng Zing Ru sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya Yang Mulia ini. Oleh kerana tidak ada apa-apa bantahan daripada badan-badan yang berkenaan dan oleh kerana Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesional Undang 1976 dan juga semua kertas-kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Eng Zin Ru sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Eng Zin Ru dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Arif. Terima kasih Arif. Dengan izinnya Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini agar Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Tahniah. Terima kasih Arif. Thank you. Ini izin Arif, Pempetisyen ketiga WA18454-042021 Aiman Amsyah bin Abdul Rauf P4 Ya Arif P3. Silakan perkenalkan diri anda. Unmute. Dengan izin Ya Arif, nama saya Aiman Amsyah bin Abdul Rauf, Pempetisyen ketiga. Dipersilakan Puan Fatimawati.
Dengan izin Yang Arif, saya Fatimawati binti Muhammad Osman, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen ketiga iaitu Encik Aiman Amsyah bin Abdul Raud. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan yang bijaksana yang mewakili pihak yang berbahagia, Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan terlebih dahulu sebentar tadi, Ya Arif. Ya Arif, izinkan saya untuk memulakan dengan memperkenalkan Pempetisyen terlebih dahulu. Pempetisyen dilahirkan pada 13 hari bulan Jun 1997 di Seremban Negeri Sembilan dan telah dibesarkan di Shah Alam, Selangor. Pempetisyen merupakan anak kedua daripada 3 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Abdul Raub bin Razali dan Puan Salizawati binti Sani. Pempetisyen telah memperoleh sijil pelajaran Malaysia di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jelutong dan telah melanjutkan pelajarannya di Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia bagi program asasi undang-undang. Pempetisyen kemudiannya telah melanjutkan pengajian dalam program Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang dengan kepujian di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan telah dianugerahkan Ijazah Sarjana Muda Undang-Undang pada tahun 2021. Selesai pengajian, Pempetisyen seterusnya memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan Puan Hidayah binti Ramli di Tetuan Osman Hashim & Co selama 9 bulan dalam bidang litigasi dan kes kemalangan jalan raya. Yang Arif, pada hari yang penuh bermakna ini, Pempetisyen ingin mendedikasikan dan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada insan-insan yang sentiasa memberikan sokongan dan dorongan kepada Pempetisyen sepanjang perjalanan beliau sehingga ke hari ini. Pertama sekali, Pempetisyen ingin memajangkan jutaan terima kasih kepada 2 insan yang paling bermakna dan disayangi dalam hidup Pempetisyen iaitu ibu bapa beliau, Encik Abdul Raub bin Razali dan Puan Salizawati binti Sani atas segala pengorbanan dan sentiasa mendoakan yang terbaik buat Pempetisyen. Setiap kesusahan dan kesenangan yang dialami oleh Pempetisyen, 2 insan inilah yang sentiasa bersama Pempetisyen dan tidak pernah berputus asa menyokong Pempetisyen sehingga berdirinya Pempetisyen di sini pada hari ini. Seterusnya, buat adik-beradik Pempetisyen yang dikasihi Amirul Ashraf dan Anik Akmal, Pempetisyen ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan mengucapkan terima kasih atas sokongan dan bantuan yang telah mereka berikan kepada Pempetisyen selama ini. Kemudian, Pempetisyen juga ingin memberikan sekalung penghargaan kepada ahli-ahli keluarga Sani Hassan dan juga ahli-ahli keluarga arwah Haji Razali kerana sentiasa mendoakan yang terbaik untuk Pempetisyen. Pempetisyen berharap dengan penerimaan Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara sedikit sebanyak dapat membanggakan ahli keluarga Pempetisyen. Selanjutnya, Ya Arif, Pempetisyen ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada pengajar Pempetisyen iaitu Puan Hidayah binti Ramli atas segala dorongan dan tunjuk ajar beliau selama Pempetisyen menjalankan latihan dalam kamar di bawah bimbingan beliau. Pempetisyen amat bersyukur kerana diberikan seorang pengajar yang sentiasa positif dan sangat pemurah seperti beliau. Seterusnya, Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada peguam-peguam dan staf-staf sokongan di Tetuan Osman Hashim dan Co atas nasihat dan tunjuk ajar yang diberikan oleh mereka. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada rakan-rakan Pempetisyen di Bukit Jelutong, terutamanya Izadil, Ashraf, Iskandar, Imran, Azrul Nadwi, Rashyad, Kayu, Alif dan Yahya. Rakan-rakan seperjuangan Pempetisyen semasa di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia terutamanya Zaim, Hakim, Izlan, Zahirul, Ilya, Hanisah, Adina dan Afika. Di samping itu, Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada Farah Akilah. Mereka ini merupakan rakan-rakan Pempetisyen yang banyak memberikan dorongan dan bantuan kepada Pempetisyen tanpa mengharapkan balasan. Selain itu, Pempetisyen juga ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada guru-guru dan pensyarah-pensyarah beliau di atas ilmu yang diberikan tanpa mengenal erti penat dan lelah. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Peguam Pengusul Puan Fatimawati atas kesudian menjadi Peguam Pengusul kepada Pempetisyen pada hari ini. Ya Arif, saya yakin dan sesungguhnya percaya bahawa kesemua kertas-kertas kausa Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelaikan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing dari Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang bantuan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tadi bantahan Ya Arif. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tiada bantahan. Terima kasih. Oleh kerana semua kertas kausa telah teratur dan oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan mahkamah ini diyakinkan bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976,
Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Aiman Amsyar bin Abdul Rauf sebagai Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya dan memerintahkan nama Aiman Amsyar bin Abdul Rauf dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Arif. Dengan izin, ya Arif, saya mohon untuk Pempetisyen menyarungkan jubah dengan sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Tanya. Dengan izin, Arif, Pempetisyen keempat WA18631-052021 Muhammad Iskandar bin Zakaria. Silakan P4 perkenalkan diri anda. Dengan izin Ya Arif, Muhammad Iskandar bin Zakaria, Pempetisyen nombor 4. Dipersilakan Puan Sayyidah Izzati. Dengan izin Ya Arif, saya Sayyidah Izzati Nur binti Razak Maidin mewakili Pempetisyen dan rakan-rakan terpelajar saya yang mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang mana telah diperkenalkan terlebih dahulu. Dengan izin Ya Arif, hari ini ditetapkan untuk pendengaran Pempetisyen Encik Muhammad Iskandar bin Zakaria untuk diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan selanjutnya di dalam bahasa Inggeris. If it pleases you, my lord. May I introduce the petitioner Muhammad Iskandar bin Zakaria. The petitioner was born on 4th of September 1997 and he is the first child among the union between Zakaria bin Abdul Rashid and Putri Nur Akmal binti Megat Abdul Rahim. The petitioner had received his primary education at Sekolah Kebangsaan Bukit Jelutong and his secondary education later in Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Jelutong, insyaAllah. The petitioner read law in International Islamic University Malaysia and graduated with a Bachelor of Law Honours in March 2021. Thereafter, the petitioner underwent 9 months of pupillage in the chambers of Mrs. Rizal and Co. My Lord, on this special occasion, first and foremost, the petitioner would like to express his greatest appreciation to his beloved parents, Mr. Zakaria and Mrs. Putri Nur Akmal, who have always been there for him throughout his childhood, teenage angst, university years, and up until now. The petitioner owes a lot to his parents for their unconditional love, care, support, and sacrifice. Therefore, the petitioner would like to dedicate today's achievement to his parents, as this is also their achievement. The petitioner feels that he would not be standing here today without his parents' continuous blessings and prayers. The petitioner would like to extend his gratitude to his ever-supportive siblings, Nadia and Shakila, in both times of difficulty and in times of great fortune. The petitioner also wishes to thank his people master, Mrs. Rosita binti Razali, for providing him with guidance and knowledge throughout his pupillage. During his pupillage, the petitioner had also been given the opportunity to work alongside with another partner, Mr. Rizal bin Zulkifli. The petitioner sincerely appreciates Mrs. Rosita and Mr. Rizal for taking time to explain every assignment amidst their busy schedule. The petitioner also values the associates and staff of Mr. Rizal and Co., especially Shahira, Priya, Katni, Mira, and Umaira for sharing their time, knowledge, and advice throughout his 9 months of pupillage. The petitioner considered himself lucky and honoured to be mentored by inspiring individuals from Mrs. Rizal and Co. The petitioner would like to dedicate a poem to express his overwhelming gratitude to his family, master, staff at Rizal and Co., the teachers and lecturers, to his best friends from school, KB Aiman Amshar, who has been alongside with the petitioner's journey from school until university, Hakim Hasni, Hanisa Rusli, Elia Kamaro, and to all he has had the pleasure of meeting. The poem, my lord, is actually written and penned by the petitioner himself. The poem reads as follows: all the times you have been there for me, all the times you have picked me up, all the times you have opened my eyes and see with a better vision, you are responsible for constituting the meaning of things. They may not have led me to an instant fortune, but they have led me to beautiful experiences,
delightful conversations, great friendships, and a serene repetitious life, the priceless things in life. For that, I am forever indebted to you. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honourable court. I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objection to this motion. I humbly pray that the petitioner Muhammad Iskandar bin Zakaria be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya, my Lord. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tak ada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan. Terima kasih. Oleh kerana badan-badan yang relevan tidak mempunyai apa-apa bantahan dalam petisyen ini dan oleh kerana mahkamah diyakinkan bahawa semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesional Undang 1936, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Iskandar bin Zakaria sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Iskandar bin Zakaria dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk pempetisyen menyalurkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tahniah. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen ke-5 WA18653 052021 Charlie Lee Dian Tian. P5, silakan perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Charlie Lee Dian Tian, pempetisyen ke-5. Dipersilakan Puan Normala. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya Normala binti Muhammad Muhtar hadir bagi pempetisyen ke-5 iaitu Charlie Lee Dian Tian pada hari ini. Bersama-sama saya, rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili yang berbahagia Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran untuk meneruskan hujahan dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. May I introduce the petitioner Charlie Lee Dian Tian. The petitioner was born on the 10th of March 1995 in Selangor. He is the youngest child of Mr. Lee Lai Hock and Madam Yong Po Hua. The petitioner had his early education in SK LaSalle Club before continuing his secondary education in SMK LaSalle Club. Fascinated by the field of law, the petitioner decided to pursue his law degree at Help University for 2 years and completed his final year at the prestigious Aberystwyth University, United Kingdom in 2017. The petitioner then successfully obtained his certificate in legal practice the year after. The petitioner was honoured to be able to commence his pupillage in the chambers of Lim Soh and Gunting in Klang under the tutelage of my learned friends Puan Roshayati binti Yusof and Puan Nurzihan Kaila Kamal, whom he respects greatly. My Lord, on this day, the petitioner wishes to seize this opportunity to express his utmost gratitude to his family. He would like to thank his parents and remind them that their sacrifices throughout the years has not gone unnoticed and is treasured by the petitioner. The amount of gratitude and respect the petitioner has for his parents are beyond words. It is due to their endless love and unwavering support
that the petitioner has the chance to achieve the milestone that he has achieved today. The petitioner would also like to share his achievement with his siblings, Daniel Lee Dian Woon and Nelson Lee Dian Kop, who act as his pillars of support at his lowest time. The petitioner would also like to thank his pupil master, Puan Roshayati binti Yusof, for providing him with opportunities and increasing guidance throughout his privilege as well as life advice that has undoubtedly contributed significantly in his journey up till today. The petitioner's gratefulness also goes out to the founding partners of the firm, Mr. So Xiao Chiang and Mr. Franklin Gunting, JSM, for showing him the importance of having an eye for detail and shaping his character, not only as a future lawyer, but as a responsible human being. Their unique way of thinking and resolving difficult situations have inspired him, and he wishes to follow the footsteps of these respectable role models. The petitioner would like to thank his senior colleague at Lim So and Gunting, especially Ms. Gwen, Ms. Chong, Ms. Redi Hayati, Ms. Nurul, and the clerks for their daily shenanigans and guidance, which made his great days there even greater, and indeed a memorable one. The petitioner would also like to express his gratitude to his closest friends, Vanessa, Isaac, Kelvin, Dixon, Kenny, Chua Jun Yu, Jasmine, and Razif Hafa for being there since the beginning of his legal journey and for showering him with love and food during his difficult times. The petitioner is also extremely grateful to me, his mover today, who has kindly agreed to take time out of my busy schedule to move his call. No worries, Charlie. I'm very honored to move your call today. As how the petitioner will put it, opportunities may come in various forms and sometimes even in abundance. But the chance of the petitioner standing here before everybody today in the High Court of Malaya only come once in a lifetime. Thus, the petitioner is extremely grateful to everyone who made today possible. Dengan izinnya Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa segala kertas kausa adalah sempurna dan teratur dan juga tiada bantahan dari rakan-rakan bijaksana saya. Oleh itu, saya dengan rendah diri memohon kepada mahkamah yang mulia ini supaya pempetisyen Charlie Lee Dian Tian dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izinnya Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahannya Arif. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan. Terima kasih. Oleh kerana kertas-kertas kausa teratur dan badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan juga pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Charlie Lee Dian Tian sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Charlie Lee Dian Tian dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin, saya memohon supaya pempetisyen dapat menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Izin Arif, pempetisyen ke-6 WA18666052021 Farhana Aini binti Roslan. P6, silakan perkenalkan diri anda.
Dengan izin Yang Arif, nama saya Farhana Aini binti Roslan, Pempetisyen ke-6. Dipersilakan Puan Nur Amalina. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Amalina binti Haris, Peguam Pengusul bagi pihak Pempetisyen ke-6, Farhana Aini binti Roslan. Bersama-sama saya, rakan-rakan saya yang bijaksana, yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, izinkan saya memperkenalkan Pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada 1 Mac 1996 di Kuala Lumpur dan kini bermastautin di Selangor. Pempetisyen merupakan puteri kedua kepada Encik Roslan bin Ismail dan Puan Hanim bin Ridwan serta mempunyai 5 orang adik-beradik. Setelah tamat persekolahan, Pempetisyen telah melanjutkan pelajaran ke Universiti Teknologi Mara dan telah memperoleh Diploma Pentadbiran Awam pada tahun 2016. Pempetisyen selanjutnya telah menukar kursusnya kepada Sarjana Muda Undang-Undang dan telah dianugerahkan ijazah Sarjana Muda Kepengurusan Undang-Undang daripada universiti yang sama. Pada bulan Mei 2021, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan Encik Jamaluddin bin Abdul Jalil di Tetuan Syahdan Anwar dan Jamaluddin dan telah menyempurnakan latihannya pada bulan Februari 2022. Pada hari yang berbahagia ini, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada ibu, bapa, Encik Roslan dan Puan Hanim dan ahli keluarganya, terutama sekali kepada Alung, kakak, Alang, Kak Mira, Fatih, Adam dan adik atas doa dan sokongan dari segi mental maupun sokongan kewangan yang tidak pernah berbelah bagi. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan yang sentiasa ada bagi mendengar keluhan, suka dan duka ketika di UiTM, terutama sekali Syarafana, Atikah dan Fatma. Pempetisyen selanjutnya ingin merakamkan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada bimbingan dan tunjuk ajar yang diberikan oleh Encik Jamaluddin bin Abdul Jalil dan semua peguam dan kaki tangan Tetuan Syahdan Anwar dan Jamaluddin. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa segala kertas kausa adalah teratur dan saya juga percaya bahawa rakan-rakan saya yang bijaksana tidak mempunyai sebarang bantahan terhadap petisyen ini. Dengan itu Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada mahkamah yang mulia ini supaya Pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ya, izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tadi bantahan Yang Arif. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tiada bantahan Yang Arif. Yang Arif, minta maaf sekali lagi jika mendebarkan situasi. Just saya dimaklumkan bahawa terdapat juga isu sedikit berkenaan dengan sama ada terdapat sebarang masalah atau kaitan dengan P6 dengan Jawatan Kuasa Peguam Pahang. Saya ingin pengesahan daripada P6 bahawa tiada apa-apa berkenaan dengan Jawatan Kuasa Peguam Pahang. Tiada. Okey, terima kasih. Terima kasih. Kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan oleh kerana kertas-kertas kausa teratur dan petisyenlah soalan yang berkelayakan di bawah Akta Profesi Undang-Undang 1996, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Farhana Aini binti Roslan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Farhana Aini binti Roslan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, dengan itu saya memohon kebenaran mahkamah untuk membenarkan Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Ya Arif. Tanya. Terima kasih Ya Arif. Izin Ya Arif, Pempetisyen terakhir, Pempetisyen ke-7,
WS 18738072021 Ni Aina Sofia binti Ni Azman. Itu je, silakan perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ni Aina Sofia, Pempetisyen ke-7. Dipersilakan Dato Muhammad Adam. Terima kasih Yang Arif. Boleh saya pohon? It's been a while since I last saw you, my God. Well, your lordship is no longer in Kota Baru, and I unfortunately, am dragged to Kota Baru now and then. But I hope to catch up with Yang Arif again in the Special Powers Division. Yang Arif, much obliged. Muhammad Adam Abdullah for the petitioner Nik Aina Sofia binti Nik Azman for this morning, my lord. My learned friends from the Attorney General's Chambers, from the Bar Council and the Kuala Lumpur Bar Committee have been introduced earlier on. My lord, the petitioner was born on the 30th of April 1997 in Kuala Lumpur, being the second child of Encik Nik Azman Nik Abdul Aziz and Puan Nur Azlin Abdul Samad. The petitioner received her primary education at Sekolah Kebangsaan Taman Tun Dr. Ismail II, Kuala Lumpur, and then continued her secondary education at Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara IV, Petaling Jaya. Upon completion of her SPM, after much deliberation, the petitioner had initially settled on furthering her studies in economics and had applied for the same through the UPU system. But to her dismay and blessing in retrospect, she says, but we will have to see about that, my lord, she was accepted to the Law Foundation program at the Center for Foundation Studies, International Islamic University instead. It was only through much persuasion from her parents and family members that she had agreed to take up the offer, following the footsteps of her mother, aunts, and cousins who had also studied law. The petitioner cites such resistance to pursue a legal career initially due to her interest in the arts growing up. At age 12, having stolen a few shots on her father's camera, the petitioner was convinced she would become a photographer. While writing creative essays in school, she had an inkling to becoming a writer. When the petitioner learned how to draw, she visualized herself as the next Picasso. As her curiosity for fashion grew, the petitioner taught herself how to sew, knit, and crochet, and was convinced she could make clothing for a living. We are all glad she didn't steal anything from her mother's jewelry box, my lord, for who knows how far politically she may have gone. Now, those childhood dreams were halted when the petitioner pursued her law degree at the Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws at the International Islamic University. However, she quickly found that just as one must be curious, meticulous, and disciplined in the making of garments, such virtues are equally, if not more important, in the drafting of legal documentation. Because of this, a new interest developed. She found that she could assimilate just as easily into the tough and unbending legal environment, and recognizes this as a consequence of the gentle guidance and support she received from her lecturers and peers throughout her degree. She joined the university's law journal, Law Majalah, the first-run law journal in Malaysia, as the technical editor. It was through the university's law attachment program that she embarked on an internship at Masa Sumitra Devi and Partners, where taking part in the firm's work to advocate for women's and children's legal rights emphasized to the petitioner that law is a powerful and necessary tool for social justice. She thanks all at Masa Sumitra Devi and Partners, particularly Ms. Sumitra, for this invaluable experience. The petitioner completed her degree with a growing passion for law and graduated with honors in March 2021. Immediately thereafter, she began her pupillage at Mrs. Alba and Partners under the tutelage of Ms. Izian Idiawati under the Banking and Finance Department. This was the petitioner's first introduction to the practice, having only been exposed to litigation. The petitioner credits her stint at the firm to have solidified her desire to pursue this career path. The petitioner thanks her family members who believed in her and continue believing in her. She is grateful to her parents, grandmother, aunts, uncles, and cousins, and she knows no way of ever repaying the magnitude of their love, but hopes every day to make them proud. She would also like to express her gratitude to her siblings, Haris, Soraya, and Sonia, her friends, Humaira, Anna, Aiman, Iman, Aina, Sabrina, Aini, Adlina, and many others, who in the darkest of times have fortified her spirit and in the best of times celebrated it. The petitioner is eternally grateful. The petitioner thanks all those at Mrs. Alba and Partners, particularly her pupil master, the lawyers, secretaries, and especially her pupil mates, Ben, Sean,
Naim, Sarah, Rachel, Kisin, and Haikal, without whom she would not have survived the last 9 months. Love is humble and truthful, generous and not stingy, and in that, the petitioner is blessed to be surrounded by many who have given her just that. As her career begins in this esteemed profession, she thanks all those not named today who have contributed to her growth and journey into becoming the person she is today. My Lord, your Lordship would kindly permit me to quote what Keris Mas, Malaysia's first national laureate, described of the petitioner's late maternal grandfather, Allahyarham Tan Sri Samad Ismail, our Ramon Magsaysay laureate, nationalist and royalty of Malaysian journalism, in its original language, and I quote, bahawa Samad ibarat seekor binatang jalang dari kumpulan yang terbuang. Walaupun berkali-kali peluru menembusi kulitnya, dia tetap meradang, tetap menerajang. Now, it is said the practice of law is a jealous mistress, my Lord. I echo the petitioner's family's hope that notwithstanding the perils in the practice of law, the bullets so-called being aimed at her, she will prevail with that same fierce fighting spirit of her late grandfather, which must surely run through her veins. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council and the KL Bar Committee respectively have no objections to this petition. Dengan izin Yang Arif, Peguam Negara tiada bantahan Yang Arif. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur mengesahkan bahawa tiada bantahan. Terima kasih. I therefore pray, my Lord, for an order in terms and move this honourable court to admit and enrol the petitioner Nik Aina Sofiah binti Nik Azman as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Oleh kerana badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisi ini dan oleh kerana kertas-kertas kausa telah teratur dan Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesi Undang-Undang 1936, Mahkamah dengan ini memerintahkan bahawa permohonan Pempetisyen dan menerima masuk membenarkan permohonan Nik Aina Sofiah binti Nik Azman sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nik Aina Sofiah binti Nik Azman dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Much obliged, my Lord. May I seek your Lordship's permission for the petitioner to robe herself? Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Thank you. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai. Ucapan dari Arif Hakim. Terima kasih. Dengan ini saya menjemput Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Silakan Ya Arif. Terima kasih. Puan Nailah Ilhani binti Syamsul Bahri, Peguam Persekutuan yang mewakili Tan Sri Peguam Negara Malaysia, Cik Suhir Tamalar, anak perempuan Nusantara Sekaram yang mewakili Majlis Peguam Malaysia, Encik Wirah Primananda yang mewakili Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini dari dalam talian. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru yang kita raikan pada pagi ini. Sekali lagi, Mahkamah mengucapkan tahniah kepada Cik Siban Syanggari Sherima, Encik Eng Zin Ru, Encik Aiman Amshar bin Abdul Ra'ub, Encik Muhammad Iskandar bin Zakaria, Encik Charlie Lee Dian Tien, Cik Farhana Aini binti Roslan dan Cik Nik Aina Sofiah binti Nik Azman kerana baru sahaja diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Seperti tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, petisyen kemasukan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara adalah di antara senarai kausa yang masih dilaksanakan secara dalam talian di seluruh negara. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan pempetisyen
tidak seperti tradisi sebelum ini, telah diminta untuk memakai jubah masing-masing secara kendiri. Saya melihat ada yang sedikit kekok, sama ada untuk menyarung tangan kiri dahulu atau tangan kanan dahulu. But it is okay. As they say, practice makes perfect. Kalau ada apa-apa tips yang dapat saya berikan untuk memakai jubah, kedua-dua tangan tersebut hendaklah disarungkan bersama-sama in unison. With your admission to the High Court of Malaya and subject to the issuance of CJ Annual and Practicing Certificate, you now have the exclusive right to appear and plead in all courts of justice in Malaysia according to the law enforced in those courts. This is expressly provided for under Section 35 of the Legal Profession Act 1976. Let me begin by referring you to Rule 49 of the Legal Profession Practice and Etiquette Rules 1978. It provides as follows, and I quote, "It is contrary to etiquette for an advocate and solicitor to solicit the reporting of any matter in which he has been professionally engaged, but he may consider and revise reports of cases in which he has been professionally engaged so as to ensure the correctness of the report," unquote. As you are by now aware, last week the legal profession was in the limelight. The behavior of certain counsel appearing in a rather high-profile case was given extensive coverage by the media. The antics of certain legal practitioners have become the subject matter of public debate. The question that arises is this good for the profession? Granted that one of the most fundamental duties of an advocate and solicitor is that he or she must fearlessly uphold the interests of justice, the interests of his client, and dignity of the profession without regard to any unpleasant consequences either to himself or to any other person. However, in the quest of defending your client, I do not think that it is in the best interest of your client to post at social media or make any personal comment on the ongoing case. Whatever that transpires in courtroom shall stay in the courtroom. Leave the glitter and glamour to the real celebrities. The glitter and glamour and occasional red carpet are part and parcel of their lives, not yours. Anything else other than to clarify the issues in the court to the press is uncalled for. On the contrary, it would result in negative consequential effects, not only to you as counsel, but also to your client. Such online posts would provoke keyboard warriors to be in action and create unnecessary public uproar. Those keyboard warriors who are not accustomed to the evidential and procedural rules will start criticizing everybody, including the DPP, even the judges, thus exposing themselves to a possible contempt of court. That is not good for a fair trial which a client is entitled to in the first place. As advocates and solicitors, we all know that an accused person is presumed innocent until proven guilty. But there is no need for us to solicit sympathy from the court of public opinion. The one that will ultimately decide the fate of our client is he or she who presides in the solemn courtroom. So, present your case before the judge. Argue it intelligently, devoid of any emotion. There are no two ways about it. Tuan-tuan dan puan-puan, ahli keluarga dan rakan-rakan Pempetisyen yang sempat mengikuti sesi ini dari dalam talian, tidak dapat dinafikan bahawa laluan Pempetisyen untuk menjadi seorang peguam amat sukar dan berliku. Saya yakin ada di antara kita, seperti yang dinyatakan tadi, semasa di Fakulti Undang-Undang pernah terlintas sama ada kita telah mengambil kursus yang betul atau sebaliknya. Bahkan saya bercakap secara pribadi, ada di antara rakan kursus saya semasa di Fakulti Undang-Undang yang terfikir untuk menukar kursus dan bidang semata-mata kerana sukar memahami perbezaan di antara contributory negligence dengan voluntary non-fit injury. Tetapi itu semua sudah berlalu.
dan tuan-tuan dan puan-puan telah berjaya dengan cemerlang. Mungkin ada di antara ahli keluarga kita, abang kita, kakak kita yang asalnya bercita-cita untuk menjadi peguam, tetapi atas sebarang sebab cita-cita itu tidak kesampaian. Cita-cita yang tidak berjaya itu telah disempurnakan oleh tuan-tuan dan puan-puan. Tuhan telah memilih kita dan bersyukurlah di atas kejayaan ini. Kepada peguam-peguam pengusul, Mahkamah ingin mengucapkan terima kasih kerana meluangkan masa tuan-tuan dan puan-puan untuk hadir mengemukakan usul pada pagi ini. Saya benar-benar berharap Pempetisyen tidak dibebankan dengan getting up fees ataupun refresher selepas ini. I believe a good berbuka puasa with a tasty bubur lambuk is adequate, do not necessarily be sufficient. Maklumlah, saya difahamkan bahawa gaji seorang associate pada zaman COVID-19 ini tidaklah memberangsangkan sangat. Cukup untuk membayar ansuran dan minyak kereta sahaja. Kepada ahli-ahli keluarga dan rakan-rakan Pempetisyen yang mengikuti prosedur ini di dalam talian pada hari ini adalah hari menyambut kejayaan mereka. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, sama ada sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara, in-house legal executive atau perkhidmatan undang-undang dan kehakiman seperti Peguam Persekutuan kita, Mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat bagi jaya di dalam karier pilihan tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati ini. All the best, and wherever you are, please and always stay safe. Thank you.